Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar tingkatan 4, bab 10, dasar British dan kesannya terhadap ekonomi negara. Di bawah tajuk kecilnya, sistem pengangkutan dan perhubungan. Baiklah, sebelum cikgu nak mengajar, cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Di bawah tajuk kecil sistem pengangkutan dan perhubungan, ada tiga perkara utama yang akan dipelajari. Yang pertama, jalan kereta api. Yang kedua, jalan raya. Dan yang ketiga, sistem perhubungan. Okey, sebelum kita nak melihat ketiga-tiga sistem pengangkutan dan perhubungan tersebut, kita lihat dulu apa sebab British mewujudkan sistem pengangkutan dan perhubungan di tanah Melayu. Ada tujuh sebab yang utama. Yang pertama, untuk kepentingan ekonomi British. Yang kedua, untuk membawa bahan mentah ke pelabuhan untuk diekspor seperti biji timah dan getah. Ya, biji timah dan getah sangat penting. Yang ketiga, untuk menghubungkan dengan kawasan ladang getah seperti di Johor. Yang keempat, untuk menghubungkan dengan kawasan pelombongan biji timah seperti di Taiping. Ya, sebab tu biji timah dan getah ni sangat penting. Okey, yang kelima, menarik syarikat pelaburan dari Eropah. Yang keenam, menghubungkan bandar ke bandar lain seperti Kuala Lumpur ke Seremban. Dan yang ketujuh, memudahkan perhubungan dan pergerakan manusia. Okey, seterusnya kita lihat jalan kereta api. Jalan kereta api dibina untuk mempercepatkan pengangkutan biji timah dari kawasan pelombongan ke pelabuhan untuk diekspor. Tengok, perkembangan jalan kereta api terbahagi pada dua. Yang pertama, perkembangan jalan kereta api dalam negara. Dan yang kedua, perkembangan jalan kereta api ke luar negara. Tengok yang dalam negara dahulu. Yang dalam negara, jalan kereta api pertama dibina daripada Taiping ke Port Well. Port apa? Port Well. Yang kedua, jalan kereta api daripada Kuala Lumpur ke Port Swettenham. Dan yang ketiga, daripada Seremban ke Port Dickson. Kenapa semuanya dicantumkan dengan port? Apa maksud port? Port bermaksud pelabuhan. Sebab tu Taiping dicantumkan dengan Port Well. Kuala Lumpur, Port Swettenham. Dan Seremban mestilah Port Dickson. Kenapa Seremban ke Port Dickson? Sebab Seremban dengan Port Dickson dalam negeri yang sama, iaitu Negeri Sembilan. Kalau Kuala Lumpur pula, kenapa Port Swettenham? Sebab Kuala Lumpur adalah bandar yang sweet, iaitu Swettenham. Jadi Kuala Lumpur dihubungkan dengan Port Swettenham. Manakala Taiping ke Port Well. Kenapa Port Well? Sebab Taiping adalah bandar yang baik. Jadi Taiping ke mana? Ke Port Well. Kuala Lumpur ke Port mana? Port Swettenham. Dan Seremban ke mana? Ke Port Dickson. Selain itu juga, jalan kereta api juga dibina untuk menghubungkan Ipoh dengan Teluk Ansun. Pada tahun 1904, semua kawasan pelombongan biji timah di Perak dan Selangor serta Negeri Sembilan telah mempunyai perkhidmatan kereta api sendiri. Okey, kemudiannya kita lihat perkembangan jalan kereta api ke luar negara. Ada dua negara di luar negara yang kita menghubungkan dengan kereta api. Yang pertama, Singapura, dan yang kedua, Siam. Untuk menghubungkan jalan kereta api ke Siam, ada dua bahagian. Yang pertama, jalan kereta api dibina daripada bahagian utara. Yang kedua, jalan kereta api dibina daripada bahagian timur. Tengok, bahagian utara adalah menyambungkan seberang perai dengan sempadan Siam. Manakala bahagian timur menyambungkan Gemas, Pahang dan Kelantan ke sempadan Siam. Menjelang tahun 1923, jalan kereta api di tanah Melayu disambungkan hingga ke Singapura. Bila jalan kereta api disambungkan hingga ke Singapura? Tahun 1923. Okey, kemudiannya kita lihat jalan raya. Jalan denai dan jalan kereta lembu. Dulu-dulu sebelum ada jalan raya, ada jalan apa? Jalan denai. Digantikan dengan jalan raya yang berturap dan tanah merah untuk mengangkut biji timah dan getah ke pelabuhan ataupun pangkalan sungai. Apa maksud pangkalan sungai? Pangkalan sungai itu adalah di ujung sungai. Di ujung sungai selalu kita bina apa? Bina pelabuhan. Tak tulis pangkalan sungai, tulis pelabuhan pun dah cukup. Jadi apa guna jalan raya? Untuk menghubungkan kawasan biji timah dan juga getah ke pelabuhan supaya mudah diangkut. Okey, tengok perkembangan jalan raya. Perak dan Selangor mempunyai jalan raya yang baik sepanjang 2400 km. Jalan raya yang baik dulu-dulu ada di mana? Perak dan Selangor.
Kemudiannya, jalan raya dibina menghubungkan Seberang Perai ke Melaka. Kemudian, jalan raya dibina menghubungkan Perlis ke Singapura daripada utara sampai ke hujung, iaitu Singapura. Kemudiannya, jalan raya dibina menghubungkan Kuala Lumpur ke Kuantan. Huruf K dua-dua dengan K. KK ke K, iaitu Kuala Lumpur, Kuantan. Dua-dua bandar besar. Ini bertujuan untuk memudahkan perhubungan negeri pantai barat dan negeri pantai timur. Apa guna jalan daripada Kuala Lumpur ke Kuantan? Untuk menghubungkan jalan negeri di pantai barat dengan negeri di pantai timur. Itu guna jalan yang menghubungkan Kuala Lumpur dengan Kuantan. Okey, akhir sekali kita lihat sistem perhubungan. Sistem perhubungan diwujudkan bertujuan untuk menghubungkan antara negeri-negeri di dalam negara dan dengan negara luar dengan lebih cekap dan cepat. Contoh sistem perhubungan, telefon, telegraf, perkhidmatan pos, radio dan perkhidmatan udara. Ya, kalau ingat, telefon, telegraf dengan perkhidmatan pos pun dah sangat cukup. Okey, kemudiannya kita lihat analisis kegerapan bab 10. Untuk kota 2 adalah SPM 2010 sampai 2020 ulangan. Yang terkini, tengok, warna oranye itu adalah SPM sebenar, warna kelabu bawah itu adalah SPM ulangan. Kita lihat SPM sebenar dahulu yang warna oranye. Tengok, 2010 tak ada, 2011 naik 2 soalan struktur dengan esei, 2012 tak ada, 2013 naik esei, 2014 naik esei, 2015 naik esei, 2016 tak ada, 2017 naik esei, 2018 tak ada, 2019 tak ada. Ya, 2 tahun tak ada, 18 tak ada, 19 tak ada. 2020, ya, berkemungkinan sangat besar akan ditanya dalam soalan SPM tahun 2020 ni, iaitu yang akan diambil pada Januari 2021 ini. Jadi tolong hapus semua tajuk-tajuk di dalam bab 10 tingkatan 4 ini. Okey, kita lihat SPM ulangan warna kelabu bawah. 14 ulangan tak ada, 15 ulangan naik struktur, 16 ulangan tak ada, 17 ulangan naik esei, 18 ulangan naik esei, 19 ulangan naik esei, 2020 ulangan yang terkini ni pun tak naik juga. Jadi bagi pelajar yang ambil SPM pada tahun 2020 ni, iaitu Januari 2021 ni, tolong hapai semua tajuk-tajuk di dalam bab 10 tingkatan 4 ini. Sebab apa? Sebab berkemungkinan akan naik satu soalan pada Januari 2021 ini. Jadi semua pelajar yang ambil SPM pada tahun 2020 ni, tolong hapai semua tajuk-tajuk. Tolong, tolong, tolong hapai. Okey, kemudiannya kita lihat analisis kekerapan tajuk atau dua yang kita belajar tadi daripada SPM 2010 sampai 2020 ulangan yang terkini. Tajuk apa kita belajar tadi? Sistem pengangkutan dan perhubungan. Setakat sampai ke hari ini, tajuk sistem pengangkutan dan perhubungan belum pernah langsung lagi ditanya. Bermaksud dah 10 tahun tak pernah langsung ditanya. Jadi tolong hapai semua perkara di dalam tajuk sistem pengangkutan dan perhubungan. Sebab apa? Sebab berkemungkinan akan ditanya pada tahun 2020 ini. Okey, kita lihat contoh soalan struktur, markahnya 244. Baiklah, kita lihat satu persatu soalan A dulu. Soalan A ditanya, senaraikan dua sistem perhubungan yang digunakan pada zaman penjajahan British di tanah Melayu. Apakah hendak soalan? Dua sistem perhubungan. Okey, tengok di ruangan jawapan ada nombor satu Roman, dua Roman tak? Ada. Jika ada nak jawab macam mana? Kena jawab dalam kena jawab terus, tak perlu buat ayat. Ya, ingatlah, kalau ada nombor Roman, jawab terus lah, tak payah buat ayat. Jadi satu Roman tulis terus telefon, dua Roman tulis terus telegraf. Okey, soalan B ditanya, apakah tujuan British memperkenalkan sistem perhubungan di soalan 1A di tanah Melayu? Apakah nak soalan? Tujuan British memperkenalkan sistem perhubungan. Okey, tengok di ruangan jawapan soalan struktur ni ada nombor 1 Roman, 2 Roman tak? Tak ada. Jika tak ada, nak jawab macam mana? Kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka, pandainya. Jadi ambil balik pembuka dekat soalan. Tujuan British memperkenalkan sistem perhubungan di soalan 1A di tanah Melayu ialah untuk menghubungkan negeri-negeri dalam tanah Melayu dengan mudah. Titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna number. Jadi kedua, menghubungkan antara negeri dalam tanah Melayu dengan negara luar dengan cepat. Titik. Lepas kedua, ketiga, untuk kepentingan ekonomi British. Dan sekali keempat, untuk memudahkan perhubungan antara pegawai British di pelabuhan dengan pegawai British di ladang getah. Okey, kemudiannya kita lihat soalan C. Pada pendapat anda, apakah kejayaan yang telah dicapai oleh Malaysia dalam bidang pengangkutan dan perhubungan? Apakah nak soalan? Kejayaan dalam bidang pengangkutan dan perhubungan. Okey, tengok di ruangan jawapan soalan struktur ni ada nombor 1 Roman, 2 Roman tak?
tak ada. Jika tak ada, nak jawab macam mana? Kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka pandainya. Jadi ambil balik pembuka dekat soalan. Kejayaan yang telah dicapai oleh Malaysia dalam bidang pengangkutan dan perhubungan ialah mewujudkan lapangan terbang KLIA yang bertaraf antarabangsa. Titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna number. Jadi kedua, mewujudkan sistem kereta api laju ATS yang bertaraf dunia. Lepas kedua, ketiga, mewujudkan syarikat telekomunikasi seperti Telekom, Maxis dan Celcom. Lepas ketiga, keempat, mewujudkan LRT dan MRT di bandar-bandar utama untuk mempercepatkan pertumbuhan ekonomi negara. Okey, seterusnya kita lihat contoh soalan AC, markahnya 488. Baiklah, kita lihat satu persatu. Soalan A dulu. Soalan A ditanya, nyatakan sebab BRT mewujudkan sistem pengangkutan dan perhubungan di tanah Melayu. Apa kena soalan? Sebab BRT mewujudkan sistem pengangkutan dan perhubungan. Okey, untuk memulakan jawapan soalan AC, seperti biasa wajib ada pembuka soalan. Jadi ambil balik pembuka soalan. Sebab BRT mewujudkan sistem pengangkutan dan perhubungan di tanah Melayu ialah untuk kepentingan ekonomi British. Titik. Penanda wacana apa selalu cikgu guna? Guna number. Jadi kedua, koma. Untuk membawa bahan mentah ke pelabuhan bagi tujuan ekspor seperti biji timah dan getah. Lepas kedua, ketiga, untuk menghubungkan dengan kawasan ladang getah seperti di Johor. Last kali, keempat, untuk menghubungkan dengan kawasan pelumbungan biji timah seperti di Taiping. Okey, seterusnya kita lihat soalan B, satu Roman. Terangkan perkembangan sistem pengangkutan berikut di tanah Melayu ketika zaman British, iaitu jalan kereta api. Okey, untuk memulakan soalan AC, wajib ada pembuka. Jadi ambil balik pembuka soalan. Perkembangan sistem pengangkutan jalan kereta api di tanah Melayu ketika zaman British ialah jalan kereta api pertama dibina dari Taiping ke Port Well. Ingatlah, jalan kereta api semua ke pelabuhan, iaitu port. Kemudiannya Kuala Lumpur ke Port Swettenham. Kemudiannya Seremban ke Port Dickson. Dan keempat, menghubungkan Ipoh dengan Teluk Ansun. Okey, tengok soalan B, dua Roman. Dia tanya perkembangan pengangkutan iaitu jalan raya. Okey, untuk memulakan soalan AC, ambil balik pembuka soalan. Perkembangan sistem pengangkutan jalan raya di tanah Melayu ketika zaman British ialah jalan denai dan jalan kereta lembu digantikan dengan jalan raya yang berturap dan bertanah merah untuk mengangkut biji timah dan getah ke pelabuhan. Titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna number. Jadi kedua, Perak dan Selangor mempunyai rangkaian jalan raya yang baik sepanjang 2,400 km. Lepas kedua, ketiga, jalan raya dibina menghubungkan Seberang Perai ke Melaka. Last sekali, keempat, jalan raya dibina menghubungkan Perlis ke Singapura. Okey, last sekali, soalan kebat. Kemajuan sistem pengangkutan dan perhubungan menjamin kemajuan negara. Buktikan pernyataan tersebut. Dia nak kita buktikan tentang apa? Kemajuan sistem pengangkutan dan perhubungan menjamin kemajuan negara. Okey, seperti biasa, untuk memulakan jawapan soalan AC, harus ada pembuka. Jadi ambil balik pembuka soalan. Kemajuan sistem pengangkutan dan perhubungan menjamin kemajuan negara kerana dapat meningkatkan ekonomi negara. Titik. Kemudian huraiannya, hal ini kerana bahan mentah dapat dibawa ke pelabuhan dengan mudah untuk diekspor. Contohnya getah dan biji timah. Kesannya menambah pendapatan negara melalui pertukaran mata wang asing apabila barangan Malaysia dibeli oleh negara barat. Untuk soalan kebat yang cikgu ajak, mesti ada 4 perkara. Ada isi, ada huraian. Huraian bermula perkataan hal ini. Kemudian ada contoh dan ada kesannya. Okey, last sekali. Macam mana nak memulakan isi yang kedua? Guna number. Jadi kedua, koma, membuka peluang pekerjaan. Titik. Contohnya bekerja di syarikat telekomunikasi seperti Celcom dan Maxis. Huraiannya, hal ini dapat mengurangkan kadar kemiskinan dan menghapuskan kadar pengangguran di negara kita. Last sekali, kesannya taraf hidup rakyat meningkat. Okey, akhir sekali cikgu nak menyampaikan berita kepada para pelajar yang ambil SPM pada tahun 2020, iaitu Januari 2021 ini, iaitu buku poket formula tingkatan 4 dan buku poket formula tingkatan 5. Di dalamnya mengandungi tajuk-tajuk sport mengikut bab-bab. Sebagaimana dalam buku teks tingkatan 4 ada 10 bab dan buku teks tingkatan 5 ada 9 bab. Harga sebuah buku hanya RM1 sahaja. Sesiapa yang berminat boleh WhatsApp ke nombor yang tertera di dalam video ini. Okey, cikgu Hassan, sekadar itu sahaja daripada cikgu untuk hari ini. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah yang seterusnya. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.